Kedua, ada beberapa pihak yang telah membangkitkan isu kepada Menteri Pelancongan sebagai contoh, di mana ada sejumlah pengusaha kenderaan bas dan van pelancong ataupun yang charter melibatkan kadangkala pelancong-pelancong asing. Ada permintaan daripada kumpulan ini supaya diteliti memandangkan mereka telah menjual pakej-pakej pelancongan dan percutian di Malaysia kepada di beberapa negara asing. Pada ketika pengumuman ini telah diumumkan, ia tidak dikira dalam kos keseluruhan bagi mereka. Jadi Perdana Menteri telah minta pihak Motec dan juga pengangkutan, Kementerian Pengangkutan untuk meneliti agar pertama kumpulan ini bukan hanya disantuni tapi dibantu, diteliti bentuk bantuan, tapi ia semestinya selaras, perlu penyelarasan, dan ini akan diumumkan kemudian oleh pihak Motec. So is the cabinet considering to include the tour buses and the related groups into the list of subsidy recipients as they requested? Not permanently, tapi I think for a particular period, the government intends to perhaps look at a mechanism with which we can assist this particular group, because the announcement came at a time when they had made certain arrangements. Tapi pemakluman dan mekanisme serta perincian kepada perkara ini kita boleh rujuk nanti dengan Menteri Motec dan juga Menteri Pengangkutan. Mereka akan adakan sesi libat urus. Ini bermaksud kepada mana-mana pihak yang merasakan perlu ada intervention daripada pihak kerajaan, ada saluran, ada cara untuk menyampaikan pandangan itu, dan yang dimaksudkan ataupun yang disampaikan oleh Yang Mak-Mak Perdana Menteri ialah sekiranya didapati ia wajar dipertimbang, maka kita akan pertimbangkan dan akan cuba untuk bantu.